lelaki kacau Mel tadi, adalah Mel tak suka cara dia. Cara dia pandang Mel, cara dia senyum. Tak suka betul lah. Itu Milia, adik aku. Itu Milia, adik aku. Saya? Dia adik aku. Kau jangan ganggu dia. Kau budak sekolah yang tak layak nak ganggu dia. Sekarang kau tunjuk dekat aku macam mana kau ganggu dia. Abang! Bukan dia. Kau jangan ganggu Milia. Abang, bukan dia yang Mel maksudkan. Saya minta maaf. Saya tak kenal dia, abang. Macam mana aku nak cakap dengan dia ni kalau abang ni halang? Takkanlah awal-awal lagi aku dah kalah. Diary? Puisi. Kau suka tulis puisi? Kenapa kau datang sini? Nanti abang kau tahu. Aku nak minta maaf sebab abang aku marah kau. Tak perlu minta maaf. Aku yang patut minta maaf sebab mata aku tertarik dengan kau. Milia. Aku tahu. Takut lupa? Aku Dilan. Rebaku hilang dalam percintaan ini. Kau ada ulur tanganmu membasuh luka. Mulai esok, aku akan terus persiapkan diri aku untuk berkenalan dengan Dilan. Aku juga tak tahu kenapa. Tapi yang pasti, ada sesuatu tentang dia. Lama tunggu? Aku lambat ya? Selagi air laut tak kering, takkan terasa lama. Kau suka berpuitis kan? Mesti ramai hati perempuan yang dah cair. Selalunya, aku berpuitis di dalam buku. Tetapi kali ini, puitis aku terus luah ke kamu. Tengok tu. Dahlah, jomlah. Aku buat kerja jalan. Tak nak. Jomlah. Thank you.
Malam ini, malam pertama buat hariku untuk merindui kamu. Aku sudah punya bintang untuk setiap malamku. Milia, aku bahagia. Meski baru sebentar, aku sudah rasa cukup bahagia. Aku belikan kau cendol. Nak rasa? Cairnya. Secair cinta kita. Kau tahu tak? Kau ni sama macam abang aku. Sama? Panas baran? Taklah, abang aku tu dia memang jaga aku. Dia tak suka kalau ada orang kacau adik dia, ganggu adik dia. Siapa suruh aku beritahu dia? Sebab mula-mula aku ingat kau ni budak nakal. Tapi makin lama aku dekat dengan kau, makin aku rasa macam aku selesa sangat dengan kau. Mungkin cuma hari ni kau rasa senang. Tapi esok lusa. Kenapa kau cakap macam tu? Kita ni cuma budak sekolah. Kita cuma tahu suka sama suka. Dylan, kau kena yakin. Mil, kalau satu hari nanti kita terpaksa berpisah, kau sedia? Kosong. Macam mati kita.